Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aidit Imani Muhammad Sofian, 09DKM21F1078, DKM1C dari Politeknik Ibrahim Sultan Pasir Gudang Johor, akan membentangkan slide kami yang bertajuk Kimpalan. Pengenalan kimpalan arka tungsten gas inert atau gas tungsten arka welding GTAW, juga dikenali sebagai kimpalan TIG tungsten inert gas, digunakan secara meluas dalam industri kerana kimpalan TIG sesuai untuk mengimpal pelbagai jenis logam. Selain keluli karbon, kimpalan TIG juga digunakan untuk mengimpal aluminium. Alloy aluminium, keluli tahan karat stainless steel dan pelbagai keluli alloy lain. Kimpalan TIG menggunakan elektrod tungsten sebagai sumber haba, manakala gas argon atau helium atau campuran argon dan gas helium digunakan sebagai gas pelindung. Prinsip asas kimpalan TIG dalam kimpalan TIG. 1. Arka elektrik berlaku apabila arus elektrik disalurkan ke elektrod tungsten. Jarak antara hujung elektrod tungsten dan permukaan bahan kerja akan menyebabkan pengaliran elektron. Aliran elektron pula menghasilkan lingkuk dan haba yang tinggi untuk mencairkan logam. 2. Kimpalan TIG dilakukan dalam suasana terkawal menggunakan elektron tungsten yang berfungsi menghasilkan arka untuk mencairkan logam. Arus terus atau arus berulang alik berfrekuensi tinggi digunakan untuk memulihkan arka yang terpisah. Gas lengai yang disalurkan dari silinder gas melalui blower berfungsi sebagai perisai melindungi kawah daripada udara dan penggerak yang terperangkap di dalamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Khairul Azrin bin Asmanul Zam daripada DKM1C dengan nombor metrik 09DKM21F1073. Okey, seterusnya saya menerangkan tentang kaedah kimpalan. Kimpalan TIG dilakukan dalam atmosfera yang dikawal dengan menggunakan elektrod tungsten yang berfungsi menghasilkan arka untuk meleburkan logam arus terus atau arus ulang alik berfrekuensi tinggi digunakan bertujuan membolehkan arka terhasil berterusan dan stabil tanpa perlu elektrod menyentuh pada permukaan logam. Arka dinyalakan dengan menekan suis penghidup yang terletak pada pemegang sumpitan api. Rod pengisi perlu disuap dan dienapkan ke dalam kawasan kawah leburan sebagai logam penambah semasa mengimpal gas lengai yang disalurkan dari silinder gas melalui sumpitan berfungsi sebagai perisai bagi melindungi kawah leburan daripada udara atmosfera terperangkap di dalamnya. Okey, next kita ke kaedah kimpalan yang kedua. Apabila ketebalan kira-kira tidak melebihi daripada 5 mm, kiri paling biasa bentuk kimpalan gas digunakan. Oleh itu, pembakar bergerak dari kanan ke kiri dan rod pengisi adalah di hadapan. Api itu diarahkan dari jahitan dan memanaskan laman yang baik. Untuk dirawat dan dawai pengisi, teknik berbeza bergantung kepada ketebalan logam. Jika kunci adalah kurang daripada 8 mm, pembakar bergerak hanya sepanjang jahitan. Jika lebih daripada 8 mm, adalah perlu pada masa yang sama melaksanakan usul ayunan dalam arah melintang untuk kualiti kimpalan bertambah baik. Kelebihan kiri kaedah ini adalah bahawa pengendali boleh melihat dengan jelas tempat
sasaran dan ia boleh memastikan keseragaman. Okey, next kita ke kaedah kimpalan yang terakhir. Arka kimpalan sebagai satu sumber haba adalah arka elektrik yang membakar antara elektrod dan bahan kerja. Kimpalan plasma sumber haba dimampatkan arka elektrik tritrop pada halaju yang tinggi supersonik akan disingkirkan dengan gas yang memperoleh sifat-sifat plasma. Elektroslag logam dipanaskan oleh flux cair di mana aliran arus elektrik elektron rasuk kimpalan. Pemanasan dijalankan oleh tenaga kinematik elektron. Mereka digalak bergerak dalam vakum di bawah pengaruh medan elektrik. Laser kimpalan dilakukan dengan memanaskan logam melalui rasuk optik penjana kuantum. Dalam julat ini, radiasi boleh menjadi cahaya atau inframerah. Kimpalan gas lebur permukaan rawatan kerana campuran pembakar gas oksigen. Okey, sampai sini saja tentang kaedah kimpalan. Terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Siti Nonajah binti Muhammad Ghazali. Nombor metrik 09DKM21F1068. Mesin kimpalan berfungsi sebagai transformer untuk melaraskan voltan dan arus dalam kerja kimpalan. Yang kedua, pemegang elektrod disalut dengan penebat dan digunakan untuk memegang elektrod. Elektrod pula, ia adalah batang logam yang disalut dengan lapisan bahan lebur dan berfungsi untuk mengalihkan arus elektrik untuk membentuk arka. Pengapit pembumian berfungsi untuk menyambungkan logam asas dengan bekalan kuasa mesin kimpalan untuk mengelakkan kejutan elektrik. Tukul ketut untuk mengelupas dan membersihkan kesan percikan logam serta acuan yang dihasilkan pada permukaan bahan logam yang dikimpal. Akhir sekali, berus keluli untuk membersihkan kesan percikan logam serta acuan yang terhasil pada permukaan bahan logam yang dikimpal. Shielding gas atau dikenali dalam bahasa Melayu, gas pelindung. Gas pelindung diperlukan untuk pengelasan arka logam gas untuk melindungi kawasan kimpalan daripada gas atmosfera seperti nitrogen dan oksigen. Boleh menyebabkan kecacatan lebur, keliangan dan lekatan logam kimpalan jika tersentuh dengan elektrod, arka atau logam kimpalan. Masalah ini biasa berlaku dalam semua proses kimpalan arka. Contohnya, dalam proses pengelasan arc shielded melter RSMAW yang lebih lama, elektrod disalut dengan flux pepejal yang menghasilkan awam pelindung karbon dioksida apabila cair oleh arka. Walau bagaimanapun, dalam GMAW, wayar elektrod tidak mempunyai lapisan pelap dan gas pelindung yang berasingan digunakan untuk melindungi kimpalan. Ini menghilangkan sangak, sisa keras daripada flux yang terbentuk selepas kimpalan dan mesti dipotong untuk mendedahkan kimpalan yang telah siap. Seterusnya, pilihan gas pelindung bergantung kepada beberapa faktor. Yang paling penting ialah jenis bahan yang dikimpal dan variasi proses yang digunakan. Gas lengai tulen seperti argon dan helium hanya digunakan untuk kimpalan, bukan ferrous. Dengan keluri, mereka tidak memberikan penembusan kimpalan yang mencukupi argon atau menyebabkan arka tidak menentu dan mendorong percikan api dengan helium. Karbon dioksida tulen sebaiknya memungkinkan untuk mengimpal penembusan dalam tetapi mendorong pembentukan oksida yang memberi kesan buruk kepada sifat mekanika kimpalan. Kos yang rendah menjadikan pilihan yang menarik tetapi disebabkan keaktifan plasma arka, percikan tidak dapat dielakkan dan klasifikasi bahan nipis sukar dilakukan. Akibatnya, argon dan karbon dioksida sering dicampur dalam campuran 75% hingga 90% secara umum dalam litar pintas jimau. Karbon dioksida
lebih tinggi meningkat haba dan tenaga kimpalan apabila semua parameter kimpalan lain, volt, arus, jenis trod, jenis elektrod dan diameter, dipegang sama. Apabila kandungan karbon dioksida meningkat lebih daripada 20%, pemindahan semburan jimau menjadi semakin bermasalah, terutamanya dengan diameter elektrod yang lebih kecil. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Taufik Hidayat bin Muhammad Fauzi dari DKM1C. Nombor metrik saya 09DKM21F1063. Elektrod. Elektrod ini diperbuat daripada alloy tungsten atau tungsten tulen kerana takat lebuhnya yang tinggi. Di samping itu, elektrod alloy tungsten yang mengandungi 1% hingga 3% taurian atau zirconium boleh meningkatkan aliran elektron dan kapasiti arus. Biasanya, elektrod tungsten dibekalkan dalam 3 saiz, iaitu diameter 1.5mm, 2mm dan 3mm. Jenis elektrod tungsten ialah yang pertama, elektrod tungsten tulen, yang kedua, elektrod alloy tungsten, yang ketiga, jenis triated, yang keempat, jenis zirconium dan yang kelima, jenis ceria. Pemilihan diameter elektrod adalah berdasarkan faktor pemilihan arus, saiz arus yang digunakan, jenis logam dan juga ketebalan logam yang hendak dikimpal. Untuk menghasilkan kimpalan yang berkualiti baik, bentuk hujung elektrod mestilah betul. Secara amnya, apabila menggunakan arus terus, hujung elektrod yang sesuai digunakan ialah hujung yang tajam. Untuk arus ulang alik adalah sesuai untuk menggunakan hujung elektrod berhujung bulat. Ini merupakan contoh-contoh elektrod. Kebaikan dan keburukan sendiri berbanding dengan kimpalan atau kebaikan yang pertama, proses kerja yang sangat cekap dan yang kedua, boleh digunakan dalam semua kehidupan kimpalan yang ketiga, tidak menghasilkan sangat. Yang keempat, mempunyai kadar pengendapan yang lebih tinggi. Yang kelima, memerlukan kemahiran pengendalian yang baik. Dan yang keenam, proses pelepasan MID sangat sesuai untuk perbinaan. Yang ketujuh, memerlukan